Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ada 3 perkara yang kini menjadi hangat dalam media sosial, khususnya di ruangan komen di channel saya. Yang pertama, tentang himpunan Anwar Ibrahim, turun Anwar Ibrahim. Ramai yang mencadangkan supaya himpunan itu diboikot. Semua ini gara-gara beberapa keputusan pemimpin utama daripada Parti PAS dan Bersatu di Perikatan Nasional yang kini tular di media sosial. Salah satunya yang paling panas sekarang ini ialah ada seorang pemimpin Parti PAS yang menasihati. Menasihatilah, dia tidak juga arah tapi dia nasihati supaya para penyokong PAS mengelakkan untuk mengguna dan mengambil bantuan daripada Anwar Ibrahim ataupun daripada kerajaan. Yang ini mendapat perhatian ramai netizen. Kata mereka, sampai begini sekalikah pemikiran pemimpin-pemimpin politik daripada Perikatan Nasional sehingga sanggup pula menghasut rakyat, khususnya para penyokong mereka, untuk memboikot bantuan tersebut. Apa faedahnya kalau mereka boikot? Tahukah mereka bahwa uang 100 itu cukup untuk membantu keluarga? Di saat mereka berdoa untuk rezeki, 100 ringgit itu mungkin jawaban kepada doa mereka. Apalah nak dibandingkan dengan allowance dan juga gaji ahli-ahli parlimen YB Adun yang ada di Perikatan Nasional yang berpuluh-puluh ribu itu. Memanglah mereka kata sedikit 100 sebab mereka mempunyai uang yang banyak. Bagaimana dengan rakyat biasa yang tidak cukup uang? Jadi dinasihatkan jangan ikut hasutan itu. Kalau duit itu sudah dibagi, tidak kiralah Anda parti politik apa sekalipun. Anda menyokong pembangkang kah? Anda tak suka Anwar Ibrahim kah? Anda suka Najib kah? Anda tolak Najib kah? Anda tak suka dengan Muhyiddin kah atau sebagainya? Jangan sesekali termakan hasutan yang jahat seperti itu. Karena hasutan itu merugikan. Yang paling senang saja. Kalau arahan itu merugikan, jangan diikut. Lebih baik ikut yang tidak merugikan. Macam dululah kan, ketika skim penjawat awam diperkenalkan yang baru. Kalau saya tak silap itu adalah beberapa ribu orang yang tak menandatangan. Akhirnya mereka menyesal sebab tidak dapat kenaikan gaji dan manfaat yang lain. Akhirnya dipersalahkan siapa? Diri sendiri. Kenapa mereka tak mau tanda tangan? Sebab mereka terhasut dengan hasutan daripada pihak-pihak tertentu. Jadi kenapa nak ikut hasutan yang merugikan diri sendiri? Itu. Yang kedua, dinasihatkan semua manusia yang ada di Malaysia ini, terutamanya rakyat Malaysia yang setia kepada raja dan negara, janganlah sesekali mengikuti acara himpunan turun Anwar itu. Kerana himpunan itu tidak akan menjadikan apa-apa kebaikan kepada anda semua. Negara pun tiada faedah, diri anda pun tiada faedah. Lebih-lebih lagi jika anda ialah penjawat awam. Ketua Setiausaha Negara sudah beri amaran, jangan sertai, jangan turun dalam himpunan tersebut. Jadi kalau bos, Ketua Setiausaha Negara sudah bagi amaran, anda sebagai penjawat awam masih juga melanggar, nah terima sajalah kalau ada apa-apa natijahnya atau anda menerima hukuman tata tertib. Barulah kita terengadah, barulah anda teringat betapa tinggi dan rendahnya dunia ini, langit itu. Karena bila anda dikenakan tindakan tata tertib, tiada seorang pun daripada ahli politik yang akan bantu anda. Terutamanya orang yang mengarahkan. LFL kata, jangan takut untuk menyertai himpunan tersebut. Dia kata mereka akan bantu. Itu kata mereka, belum lagi ada apa-apa. Kalau sudah berlaku, kalaulah seorang mungkin mereka bantu. Tapi kalau anda ialah orang yang ke-1000 yang ditangkap, anda penjawat awam dan ditangkap dibuang kerja pula, agak-agak LFL boleh bantu kah? Saya rasa mereka tak akan dapat bantu semua. Kalau seorang bolehlah, tapi kalau 1000 orang, 2000 orang, anda bagaimana? Mampukah anda bayar yuran guaman? Mampukah anda bertahan orang alik ke mahkamah? Dan kalaulah anda kalah, macam mana mereka mungkin akan membuatkan anda rasa disimpati dan mungkin akan terus menyokong solidariti
tapi sampai bila-bila Anda akan menyesal. Itu perkara yang kedua. Jadi perkara yang kedua tadi, jangan turun ikut himpunan jalanan yang merugikan itu. Lebih baik kamu diam-diam di rumah, pergi minum kopi, cerita dengan kawan, buat bisnis kah. Paling senang sekali kata netizen mengejek ataupun mereka menyindir himpunan itu. Lebih baik berhimpun di surau kah, di gereja kah, di rumah ibadat kah, itu lebih baik. Daripada Anda buang masa berhimpun di tepi jalan yang tidak mendatangkan faedah, lebih baik pergi ke rumah ibadat, kata mereka. Kenapa bukan itu yang diarah oleh PAS, kata mereka lagi. Dan ketiga, perkara ketiga yang membuatkan panasnya politik hari ini ialah tindakan sebilangan ahli parlimen yang disebut sebagai pengecut, tidak berani mengemukakan usul tidak percaya atau usul percaya di parlimen. Mereka mahu Anwar Ibrahim turun daripada jawatan Perdana Menteri, tapi mereka sendiri tidak berani mengemukakan usul tidak percaya atau usul percaya. Yang terjadi kemarin lebih mengecewakan dan memalukan. Mereka curi-curi menjerit, mereka curi-curi melaungkan, turun. Tapi buat undi percaya tak berani. Itulah kata netizen. Ada juga penyokong daripada Perikatan Nasional sudah mula meluat dengan sikap para pemimpin mereka yang hanya pandai menunggang penyokong, tapi mereka sendiri tidak berani untuk mengemukakan undi percaya di parlimen. Mereka tidak berani pun kemukakan. Kalau betullah mereka berani, sudah mereka membawa usul itu di parlimen. Tapi sampai sekarang tiada satupun usul dinyatakan. Dan saudara, lebih mengecewakan ialah betapa mereka terdesaknya mahu kuasa, terdesaknya mereka supaya Anwar Ibrahim turun daripada jawatan. Bantuan yang diberikan oleh Anwar kemarin dipolitikkan. Yang paling mereka politikkan ialah tentang 100 ringgit, juga harga minyak yang turun sehingga 1,99 ringgit seliter. Mereka kata ada beberapa menteri besar daripada Perikatan Nasional PAS menyatakan, terutamanya Menteri Besar Perlis, dia kata kalau 60 sen baru aku terkejut, kalau 6 sen biasa-biasa saja. Itu bagi dia. Tapi dia mungkin tak belajar betapa rentetan rantaian ekonomi boleh terjadi akibat penurunan 6 sen itu. Apabila 6 sen menurun, banyak yang akan sama-sama akan terkawal dan menurun juga, terutamanya harga barang. Kerana mungkin Anda menggunakan liter itu minyak itu sedikit seminggu sebulan. Tapi bagaimana dengan lori, bagaimana dengan kilang yang turut menggunakannya? Fikir-fikirkannya. Jadi nasihat saya mudah saja, jangan turun jalanan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.